Yo, what up guys? Welcome back to another video. Hari ni saya nak main preset team menggunakan team Netherlands. Best ke tak Netherlands? Sebab ada De Jong, Memphis Depay dengan CB dia, De Ligt and ramai lagi. Kita akan try. Let's go. Okay, preset team. Okay, Netherlands. Okay, Netherlands dekat home eh. Ni team-team Netherlands. Kita buat auto pick macam biasa. 84 kenapa turun pula ni. Tapi tak apalah. Okay, Depay main depan tu. Ada Van de Beek. Okay, De Jong saya nak masukkan. Kita tukar dekat sini. Letak CMF. Alright. Okay, ni je team dia. Kita try main game dia. Okay, checking connection status. Kita jumpa France ke atau jumpa Jerman? Okay, update dia data. Kita jumpa dengan Nemasito Brazil. 1-2-6-5 eh. Kita terus main full game terus. Saya akan try. Manager dia mungkin sedap main tiki-taka kot. Saya tengok dekat ni pass data. Okay, Vegas Weghorst. Macam mana nak sebut nama dia? Tak apa. Okay, De Jong santai. Wijnal. Okay, Depay santai. Kena pula. Okay, relax, relax. Defend jap. Oh, Alves still main lagi eh kat negara dia. Okay, let's go blind ke Depay. Alright, De Jong santai. Van de Beek, Depay lari. Okay, mantap. Let's go, boleh masuk tak? Okay, santai. Kenapa saya tak masuk ke dalam lagi eh? Boleh main curl tadi. Okay, Depay try lah. Tanduk lah. Alamak, lawa dah tu bola Depay. Lagi, corner lagi. Mantap. De Jong. Uhuhu. 1-0. Assist daripada Depay and score daripada De Jong. Dua-dua player Barcelona eh. Okay, mantap. Dah ada chemistry dah dua ekor tu. Sebab itulah dah tahu permainan masing-masing kan. Okay, relax. Paqueta, si penari dancer kita. Okay, Neymar. Neymar Messi F eh. Saya tak suka pakai Brazil sebab entahlah. Sebab tak ada CF. Tak tahulah ada ke tak ada, saya lupa. Tapi saya selalu pakai Neymar itu tak menjadi. Okay, Danilo. Ada kita punya Sir Davridge. Let's go. Dia pasir kat situ pula. Tutup dia punya Neymar. Alright, Neymar nak gimana? Lambatnya nak fikir. Okay, passing. Wijnal pergi blind. Let's go. Pasir. Alamak, Paqueta. Mana player saya ni? Eh, dia main skill pula. Santai. Okay, Rune. Let's go. Saya panggil dia Rune je. Okay, Rune. Ah, nampak dah free kick dan. Okay, Bizot keeper kita. Jap, tak nak lah. Kita bagi De Ligt. Saya nak main safe. Sebab kadang-kadang kalau saya passing enemy dah ni lah. Dah lari nampak Neymar tu. Okay, kita pasti belakang. Ni cara nak main safe eh. Korang tukar. Korang tukar korang punya apa yang nak ambil tu. Okay, relax. Neymar, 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 Neymar. Jangan gol, jangan gol. Boleh nak buat skill pula kat situ. Dia tak tahu ke tu De Ligt. Okay, let's go De Jong. Alright, Depay. Jangan tidur. Lepak jap. Okay, tutup. Okay, santai. Coutinho. Lawa pula dia punya gol. Dia ajak kita celebration. Kita terima. Okay, okay. Relax, relax. Satu sama baru. Baru minit 28. Relax jap. Okay, De Jong. Okay, Depay. Van de Beek. Okay, ke De Jong. Tepi sana. Relax dulu. Okay, ke Van de Beek balik. Let's go, Rune. Okay, Van de Beek. Alright, try 1-2 lepas ke tak. Let's go. Alamak, dekatnya lari. Okay, shoot. Aduh, lalutnya Depay. Depay saya rasa kiri dia agak kurang kot. Dia fokus kanan je. Okay, De Ligt tanduk. Tolonglah. Maai, kuatnya kau tanduk. Sabar jap. Okay. Oi, ni eh, yang main celebration kau. Oi, dia main ski-ski pula. Alright, sabar jap. Okay, relax. Apa mana ada orang cross macam tu. Santai. Okay, De Jong bagi balik. Okay, De Ligt. Santai. Nasib baik tepat. Okay, kentang-kentang passing. Van de Beek. Let's go. De Roon lagi.
Laji pula, Darun laju. Haa, tersasul saya cakap. Okey, relax. Renan Lodi, Philip Coutinho, relax. Bagi gol lagi lah Philip, let's go. Okey, dia bagi tengah, ada blind. Alright, kita ke De Jong. Boleh tak sebelum half time? Okey, macam tak sempat. Kita kena main half time ni nampaknya. Okey, Wijnal, shoot. Kita main second half. Mood teka-teki on. Let's go. Okay. Alright, ke Neymar, santai. Okay, tepi tutup. Mantap lah Wijnal. Okay, passing. Depay, jangan tidur. Okay. Alright, panjang sangat nama dia. Saya tak tahu nak sebut apa. Okay, let's go. Ah, kena Depay. Offset pula dah. Ya Allah, depannya Depay. Nak jadi water boy ke duduk belakang tu? Eh, alamak, ingat dapat si situ. Okay, kena Vanderbilt, mantap. Passing, let's go Depay. Okay, De Jong, passing sana. Lari, let's go, lepaslah please. Please lah, oi, dia keluarkan keeper eh. Bapak tak relax. Bapak tak relax opener ni. Okay, Neymar situ. Alves main RWF eh. Ha, tolak dia. Okay, mengelamun lagi Alves. Alamak. Okay, kejar. Pressure. Jangan bagi Alves lari tepi. Oi, Neymar dia terlepas. Oi, tolonglah. Nasib baik dia passing. Let's go. Kalau tak dua kali Coutinho gol. Oi, bahaya betul lah kepala dia. Okay, Bizot. Okay, bridge. Let's go. Kentang bagi. Okay. Apa, macam mana saya nak sebut nama dia tu? Okay, let's go. Okay, teka-teki on. Depay. Okay, De Jong. Alamak. Okay, kena. Let's go. Pasti. Oh. Pasti Depay. Masuk balik De Jong. Okay. 2-1. Kita balas celebration dia. Marah. Okay, Lord Luke De Jong eh. Mantap, dia adik-beradik ke dengan De Jong Basa tu? Okay. Defend lagi, Coutinho. Lagi mana? Okay, dia bagi bawah Danilo. Okay, Daniel Alves santai. Okay, De Jong, kita main lagi teka-teki kita. Okay, let's go, Depay passing sini. Okay, santai. Depay, tolonglah. Alamak, patut saya bagi kat belakang dulu tadi. Tanduk. Okay. Neymar ke buat apa? Okay, kita terus. Let's go. Passing sana. Passing balik. Okay, passing depan. Passing. Okay, ke depan. Let's go, Depay. Passing ke tepi. Okay, kita nampak kita punya lot. Lot kita gol. Let's go. 3-1. Kita celebration dia lagi. Okay, mantap. Tak ada celebration yang best-best ke dia ni? Apa bosannya? Okay, let's go. Kita comeback ni. Coutinho, dia nak bagi tepi balik. Okay, tak. Okay, tolak dia. Alright. Daniel Alves nak gain eh. Santai. Neymar kita dah tutup. Hey, jangan macam tu Neymar. Hai, kau ke slow macam tu buat apa? Ingat Messi ke? Messi ke slow macam tu pun takkan masuk. Okay, santai. Let's go. Kasih on. Bagi sana, bagi sini. Okay, slow sangat passing tu. Tak apa, kita cuba lagi sekali nanti. Alright, Paqueta. Okay, Daniel Alves. Terus lombok ke sini. Tanduk. Mantap, ada Deli. Let's go, kita start balik. Passing Vanderbilt, jangan jogging. Lari. Alright, kena delay. Okay, De Jong. Okay, bagi belakang. Okay, teka-teki kita on. Let's go, tepi. Alright, Vanderbilt. Okay, ke Depay. Let's go, Depay lari depan. Tolonglah. Okay, mantap lah. Let's go, Depay kita go. Goal. Okay, saya tanya celebration. Takut dia keluar game nanti. 4-1 geng. Okay, mantap lah kita main. Okay, settle 4-1. Function ke tiki-taka Netherlands ni kan? Okay, korang siapa yang suka Netherlands? Saya ni tak adalah first time, second time ke saya pakai. Tapi sedap. Okay, tu je video saya untuk hari ni. Kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye-bye.
Devry. 2 minutos de acréscimos. Tentou o passe.